Polis Kedah menumpaskan satu sindiket judi dalam talian selepas menahan 8 orang termasuk 2 wanita dan seorang remaja perempuan bawah umur dalam 2 serbuan di 2 premis di Kota Star baru-baru ini. Usulan serbuan ke atas sindiket menjalankan aktiviti menghabitkan nilai operasi sebanyak 30.12 juta ringgit. Sejak Januari lalu, polis merampas pelbagai peralatan bernilai kira-kira 280 ribu ringgit seperti 5 set komputer, 25 unit telefon bimbit, sebuah kereta Honda Civic dan wang tunai RM929. Ketua Polis Daerah Kota Star, Asisten Komisioner Muhammad Rozi Jidin berkata, serbuan pertama dilakukan oleh anggota dan pegawai dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Star dan Ibu Pejabat Kota Negeri Kedah di sebuah rumah di Kuala Kedah pada 16 Ogos lalu. Beliau berkata demikian kepada media di pejabatnya di Alustar hari ini. Semua urusan online dan dia pun tidak tahu siapa